سلام نه. دینه. الله. کیو تن دینه؟ عارفه. بیت دانش؟ آه دانش دانش. سلام نیم فکر می‌کنم دستوری. بهتام دستوری. Hello, my boy. Hello, my boy. Salam, my boy. Dinner. Dagam la wara felgalo. Bta izari kuna biunaitu. Aiyo atuko zari. Kazi boala gilengi buta hello imsling. Tebet awam ibat. Ani kasuli man kadal chal kuna ba. Yo, sleyo thad na na neger ta yekwas. Selad suci yang tayo. Selab esit aye kacch. Kim, tuh ni saling darun di sari gaming gan dah lebih lagap tu ina per. Saya kan bersuad istingan. Ya, you are sen second lucu dah lal ke sari kesepuluh ina per. Cerah pun dah mulia ina per. Dan aku kacch ina negras bi, ganal cakup. Allah takut. Mencari sesuatu yang lain semain smith dan agresif. Dan lain sem, betang kafein. Betang. Dah gila ka? Kasi bualah. Atau cah talo. Ansat ni lekoi tanpa tinggal saya sama. Agak tak mewah dan cuci amat tayo nak buat agak tu minum lezat. Tiap mana baca bulu lina per. Aigeru, hani rasa dah bulu lina per. Agin tuh tiap sama orang semisi negeri betam ya sazin yang bernat. Ani sebetul, dimuat iya tak orang ada nak kau orang. Bani betam orang bigger me. Mula tu mandai yang semisi dia lah cuci kau nala maga bawa tahu. Ini ku suawai su. Ambilnya album mil fracha, anda sih terlalu kekal tu. Alam ini nak, anda lalu tu, anda layon lalu bawa makan kelat tu, bukan main fikir ini. Anda lalu tu dah muka makan kelat tu, fikir ini ala, boleh main negara garbi, cah terlalu kekal. Nazihint endoj tamil ketua tu, bawa makan kelat tu, fikir ini nama tersa sebil lam. جن هبروين ورالو. بتكاراني دومو النزين تامل كتواجو. يواد دالو، يفاق رالو، يتساس بالو، ينفاف كالو. جن يوست سميتها تشوم بالمجلالة تشوم. ترارقينو.